Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam. Selamat datang ke Stadium Sultan Muhammad IV Kota Baru untuk menyaksikan perlawanan di antara Kelantan FC menentang dengan Kelantan United FC, The Kelantan Derby, di mana kita sedang menyaksikan perlawanan untuk kejohanan MFL Challenge Cup 2023. First leg menentang dengan Kelantan ketika dibawa masuk, tetapi ketika ini di bahagian sayap kiri, Sharvin diberikan kepada Rohizat. Sekali lagi kembali kepada Rohizat, tetapi memerlukan sentuhan terakhir dan berlakunya satu pelanggaran di antara Rohizat Daud bersama dengan Johan Shahzidan sebentar tadi. Fazrul, adakah gerakan ini akan bisa mampu untuk menghasilkan jaringan? Tertinggal di belakang bola di dalam kotak penalti. Cubaan untuk melambungkan bola dan ditampar baik. Ditampar baik oleh Ilham Amirullah sebentar tadi. Kalau kita lihat daripada sudut ini, kerana tiada pemain Kelantan di dalam kedudukan optimum untuk menerima tandukan tumpuk daripada Ilham Amirullah. Masih lagi cubaan. Untuk kali kedua berturut-turut Ilham menyelamatkan keadaan. Masih lagi menggentel bola di dalam kotak penalti. Dan Kelantan United memegang bola dan satu tolakan di hujung kotak penalti yang dilakukan oleh Yusri sebentar tadi. Dalam usahanya cuba untuk mematikan momentum serangan. Itulah boleh dikatakan serangan yang bertali arus. Tetapi siapakah yang akan mengambil, siapakah percuma ini? Dan masuk! Gol pertama 23 minit daripada pemain nombor 22, Shazwan Zainon. Menambahkan lagi aggregate daripada 7-0 kepada 8-0. Tidak bergerak Johan Shahzidan sebentar tadi. Cubaan kaki kanan yang begitu berbisa diberikan kepada Fazrul. Cuba kembali ke tengah, tetapi Khairul Amin diasak baik, tetapi masih lagi berbahaya sepakan melencong daripada Fazrul Amir sebentar tadi. Agak rutin untuk Ilham Amirullah untuk menampan bola tersebut. Faiz kepada Azharul. Fayum lambo ke dalam kotak penalti dan tandukan. Pemiski pun perlahan, miski pun nampak bersahaja. Tetapi Morgaro Gomez berjaya untuk mendapatkan gol kedua pada malam ini. 9 secara aggregate. Dengan hanya 30 minit saja berbaki, ternyata situasi memang sukar untuk Kelantan. Kita lihat betapa baiknya pembukaan dan timing lari yang cukup cantik daripada Morgaro Gomez. Ada satu larian overlap dan sudah pastinya bola ini akan diambil terlebih dahulu oleh pasukan. Oh, ada kejangan tetapi masih lagi permainan diteruskan. Dan satu, oh, deflection. Dan dikira deflection tersebut gol yang membawa jumlah aggregate kepada 10. Meskipun kita lihat Syakimi terbaring. Dengan itu 3-0 dan hasil jaringan pemain nombor 16, Rohizat Daud. Kita lihat bermula daripada mungkinnya berlaku kekejangan Syakimi yang dimasukkan pada separuh masa pertama. Tapi kita tunggu dulu. Gol keempat hadirnya
daripada Sharvin Selva Kumaran. Di dalam kita berkata berkaitan pertukaran pemain, Kelantan United mengambil inisiatif untuk menambah gol keempat. Oh, hantarannya cukup sempurna daripada Morgaro Gomez. Dan rembatan kaki kanan. Tetapi dengan itu tamat sudah perlawanan kita di Stadium Sultan Muhammad Keempat Kota Baru dengan keputusan 4-0 memihak kepada Kelantan United. Dengan aggregate 11-0, perlawanan seterusnya Kelantan United bertemu dengan Kuching City FC. Kita bertemu lagi. Assalamualaikum.